Pakcik DIY. Okay, so hari ni Pakcik nak review keyboard daripada Morphy. Okay, wireless keyboard and mouse set. Ini yang apa, dia punya kod 666. Okay, so yang ni Pakcik pilih yang warna hijau. Okay, so basically bila anda beli memang dapat kotak macam ni lah. Ni panjang ni. Okay, memang panjang, memang besar. Okay, so inilah dia punya key function dia ada kat dalam ni. So kita tengok colour sebenar dia macam mana. Sebab Pakcik tengok hijau macam menarik je kan. So kita nak beli, Pakcik pun belilah hijau. Okay, so secara teknikalnya dia punya keyboard size adalah 443 darab 138 darab 29 tinggi. Dalam mm ya. So mouse size dia adalah 103 darab 69 darab 35 mm. Dan dia punya berat tak penting sangat pun. Okay, yang paling penting sekali sistem compatible. Dia boleh masuk Windows 10. Okay, Windows 10 dia boleh masuk. So tak ada risaulah. Kebanyakan hari ni kan semua dah guna Windows 10 kan. Tapi jangan risau juga. Dia boleh, paling lowest dia boleh pergi adalah XP. Okay, Windows XP. So okey lah, boleh cover semua. Okay, so kita tengok dulu kat dalam dia. Memang berat, keyboard ni rasa berat dia. Okay, dia seal. Okay, nampak tak dia punya kualiti, dia seal Morphy. Okay, terbuka sini. So kita tengok apa kita dapat kat dalam. Okay, so kita dapat bateri ya. Dia bagi bateri sekali, bagus. Okay, so kita dapat satu keyboard dan juga dia punya mouse. Okay, so inilah mouse dia. Dan ini dah dia punya keyboard. Oh, cantiknya. Okay, dia punya keyboard memang cantik sangat lah. Terlalu cantik. So kita ambil measurement dulu lah. Mungkin ada yang nak tahu kan size dia. Okay, so panjang dia adalah dalam 46. Okay, 46. Okay, so panjang dia. Lebar dia adalah, ni yang sebenar 14. Okay, 14 cm. Itulah dia punya size keyboard dia. Keyboard dia memang berat. Okay, so kita tengok satu-satu dulu. Okay, mouse dulu. Okay, so mouse dia macam ni lah bentuk dia. Daripada atas, tepi dia ada cok Morphy tepi ni. Ni bahagian depan dia. Okay, dia ada grill lagi. Dah macam kereta BMW lah. Sini bahagian tepi ni. Dan bahagian bawah dia. Okay, so bawah dia, ini dia punya receiver dia. Okay, besar ni je receiver dia. Dan juga dia ada, ni sensor dia lah. Dan ini tempat bateri dia. So untuk ini, dia pakai bateri size AA. Okay, AA. So, masukkan dulu. Ni bateri dia bagi percuma. Okay, okay. So bateri AA. Look good. Okay. Okay ya. So ini mouse dia. Dan mouse dia tak dengar bunyi kan. Memang tak ada bunyi. Dia senyap. Okay, tak ada bunyi langsung. Okay, itu mouse. Ini paling penting, keyboard dia kan. So tengok pada dekat ni. Keyboard dia pun tak ada bunyi sangat. Memang senyap kalau anda menaik. Dan nak tekan pun memang sedap. Tengoklah dia punya ni, button dia. Okay, tengok button dia. Okay, okay. So apa yang bestnya keyboard ni sebenarnya, kalau tengok kat atas ni, okay, dia ada silent, dia ada volume down, volume up. So volume down, volume up ni kalau dekat laptop, dia boleh detect. Okay, so tekan je. Kalau nak up tekan sini, nak down, nak up tekan sini, nak down tekan sini. Okay,
So tak perlu dah nak tekan FN. Tak perlu. So boleh terus direct tekan sini je. So atas ni semua ada function dia lah. Dan ini semua function ni untuk laptop kalau Windows 10 dia detect. Macam pakcik punya detect macam ni kan, dia punya setting kan. Tekan ni memang keluar setting betul dekat PC nanti. Okay. Print screen semua, number lock semua ada. Yang ni yang full tau, key dia. So ada number, ada direction ni, arrow ni, enter semua ada. So ini yang full. Okay, yang full. Dan dia memang rasa berat. Lagi satu, kita tengok kat belakang dia. Selalunya laptop dia akan ada kaki kat belakang kan, untuk kita angkat kan, nak bagi dia tilt sikit. Tapi yang ni dia dah buat siap-siap dah. Ni nampak dari tepi. Okay, dia dah angkat siap-siap. So memang dia dah buat gradient yang sesuai dengan kita nak menaik lah. Okay. So bahagian belakang dia adalah dia pakai bateri 3A. Okay, ni bateri kecil sikit lah untuk keyboard. Wah, kuat pula dia punya ni. Okay, so bateri AA double A, triple A. Okay, dah pasang. Okay, so tengok sini. Oh, tak nyala. Dia kena connect dengan laptop baru nyala. Okay, so dah siap pasang dah. So anda dah tengok dah. Dia punya ni kalau nak beli memang boleh beli lah. Okay, dia punya rasa kualiti tu memang rasa. Tengoklah dia punya finishing dia. Tak ada macam orang kata apa, ada plastik-plastik lebihan semua, tak ada. Okay, memang cantik. Memang betul-betul cantik finishing dia, sesuai dengan harga dia. Okay, so untuk Morphe 666 ni harga dia dalam 65 macam tu lah. 65, 60. Tengok jenis seller. Okay, so 666 ni, okay, yang Morphe ni memang best. Okay, siapa nak beli boleh belilah. Okay, ni depan dia. Okay, mouse dia memang tak ada bunyi. Okay, so itu sajalah untuk review kali ni. Bye.